Assalamualaikum dan salam sejahtera. Pastinya para pelajar semua tidak sabar menunggu tajuk apa yang akan kita bincangkan hari ini. Hari ini, para pelajar akan bersama dengan saya, Norazlina binti Yahya dari Kolej Vokasional Dato' Undang Haji Mohd Sharif. Seperti episod sebelum ini, kita masih berada dalam tajuk yang sama iaitu Rawatan Badan Elektroterapi. Cuma berbeza penggunaan mesin sahaja. Untuk kelas hari ini, kita akan membincangkan mengenai rawatan badan elektroterapi menggunakan mesin sedut vakum. Sebelum saya meneruskan rawatan badan sedut vakum kali ini, saya akan menghuraikan serba sedikit objektif pembelajaran rawatan badan sedut vakum kita pada hari ini. Yang pasti, pelajar semua tidak sabar untuk mencubanya. Untuk objektif yang pertama, para pelajar dapat melakukan persediaan perkhidmatan rawatan badan elektroterapi. Untuk objektif yang kedua, pelajar dapat melakukan persediaan pelanggan. Untuk objektif yang ketiga, iaitu objektif yang terakhir, pelajar dapat melakukan perkhidmatan rawatan badan elektroterapi. Hari ini, saya nak memulakan dengan kompetensi Aesthetic Therapy Consultation. Apakah kompetensi you need untuk Aesthetic Therapy Consultation dalam NOS MP06032013? Jawapan adalah 01. Saya pasti, kebiasaannya, kita sering mendengar tentang rawatan perkhidmatan atau penjagaan muka. Tetapi kurang pendedahan mengenai rawatan dan perkhidmatan bagi penjagaan badan. Menariknya hari ini, kita akan mengenal pasti berkenaan kompetensi unit Body Electrotherapy Service. Apa kompetensi unit untuk Body Electrotherapy Service dalam NOS MP06032013? Rawatan elektroterapi merupakan kompetensi nombor 5 dalam NOS MP06032013. Jawapan 05. Apa pula yang dimaksudkan dengan elektroterapi? Elektroterapi merupakan satu rawatan yang menggunakan mesin dan arus elektrik. Jadi, perkhidmatan rawatan badan elektroterapi ialah rawatan badan yang ditawarkan kepada pelanggan untuk mengatasi masalah badan dengan menggunakan arus elektrik. Perkara asas yang perlu dilaksanakan oleh juru estetik sebelum rawatan adalah 1. Memastikan ruang salon dalam keadaan selesa dan kondusif. 2. Mengadakan sesi rundingan dengan pelanggan. 3. Menerangkan dapatan analisa badan. 4. Menyarankan pakej perkhidmatan dan produk yang sesuai dengan jenis kulit badan pelanggan. 5. Menyatakan jenis perkhidmatan, kebaikan dan anggaran kos perkhidmatan yang ditawarkan. 6. Merekod hasil rundingan antara juru estetik dan pelanggan dalam borang persetujuan pelanggan. Guru memastikan ruang salon dalam keadaan selesa dan kondusif. Guru menerangkan senarai semak bahan dan alatan. Senarai bagi bahan adalah pakej perkhidmatan, kertas A4. Manakala senarai alatan adalah alat tulis, kod juru estetik. Mengadakan sesi rundingan dengan pelanggan. Menerangkan dapatan analisis badan. Guru mencadangkan saranan rawatan pelanggan berdasarkan brosur pakej rawatan antara jenis-jenis rawatan badan yang ditawarkan di salon. Scrub, tangas, sauna, masker pemutih, urutan terapi, urutan tradisional, urutan relax, bertungku, bengkung. Memberi penerangan jelas mengenai kelebihan dan kos perkhidmatan pakej rawatan badan. Pakej rawatan A, rawatan badan RM50. Pakej rawatan B, rawatan badan tambah
rawatan mesin RM100 hingga RM280. Contoh pakej rawatan dan kos perkhidmatan. Merekod konsultasi pelanggan dalam borong consultation pelanggan. Dalam segmen ini, saya akan menerangkan mengenai mesin rawatan badan sudut vakum. Vacuum suction adalah sejenis rawatan yang menggunakan kaedah mekanikal iaitu kaedah sedutan bagi merangsang aliran mikro. Ia merangsang penyingkiran pepejal limpa, air yang berlebihan serta toksin ke sistem limfatik yang berdekatan. Rawatan badan sedut vakum membantu menguraikan sel-sel lemak yang tepung. Sistem limfatik ini boleh disifatkan sebagai suatu sistem pengangkutan yang membantu sistem pengaliran darah kerana ia membawa cecair yang telah keluar dari salur darah dan balik semula ke dalam salur darah. Rawatan sedut vakum ini juga sebagai penyokong kepada sistem vena. Sistem limfatik terdiri daripada limfa sejenis cecair jernih terdiri daripada protein, lemak, enzim, antibodi, glukosa garam dan galian. Pembuluh limfa iaitu pembuluh yang membawa cecair limfa. Untuk sistem limfatik yang terakhir iaitu tisu atau nodus, ia digunakan sebagai struktur dan organ yang mengandungi tisu limfoid. Seterusnya, kita akan mempelajari apa itu fungsi limfatik. Fungsi limfatik menyingkirkan bahan buangan. Sistem limfatik juga berfungsi sebagai pertahanan daripada sel-sel asing mikrob iaitu bakteria. Untuk fungsi yang seterusnya, ia berfungsi sebagai penapis mikrob, iaitu penapis bakteria dan bahan yang sangat kecil seperti debu daripada paru-paru. Untuk yang seterusnya, ia berfungsi sebagai membawa lemak daripada usus ke saluran peredaran darah. Untuk fungsi sistem limfatik yang terakhir, ia berfungsi sebagai mengembalikan protein yang tidak diserap oleh sel-sel ke sistem peredaran darah. Sekarang, kita akan lihat pula kesan-kesan positif setelah mendapatkan rawatan badan sedut vakum. Antara kesan-kesannya adalah dapat merangsang aliran limfa untuk menyingkirkan toksin, dapat mengurangkan masalah edema, dapat merangsangkan rembesan dan pembersihan mendalam. Kesan yang terakhir bagi mesin sedut vakum dapat meningkatkan tekstur kulit yang berfungsi sebagai pembersihan pori-pori yang sempurna. Kita teruskan lagi dengan kontraindikasi. Apakah yang dimaksudkan dengan kontraindikasi? Kontraindikasi ialah keadaan di mana seseorang tidak dibenarkan untuk melakukan rawatan. Antara kontraindikasi bagi rawatan sedut vakum ialah mengalami masalah jantung, edema, vena varikos, kehamilan atau selepas bersalin, elakkan bahagian perut semasa menstruasi, keadaan hernia, kulit melecet, sunburn dan lebam pada berdekatan parut 6 bulan pertama. Seterusnya adalah kulit menggelebek. Akhir sekali, individu yang tidak boleh mengenakan rawatan sedut vakum adalah individu yang mempunyai masalah kanser. Para pelajar sekalian, saya akan kupas serba sedikit bahagian-bahagian yang tidak boleh dilakukan rawatan ini. Antara bahagian yang tidak boleh dilakukan adalah pada bahagian buah pinggang,
bahagian yang bertulang dan akhir sekali pada bahagian dada. Okey, kita akan lihat terlebih dahulu mesin rawatan sedut vakum. Aksesori mesin sedut vakum mempunyai mesin sedut vakum, kap pelbagai saiz dan tube. Bahan-bahannya pula adalah kapas muka, facial cotton digunakan untuk mensteril alatan. Yang kedua, shower cap digunakan untuk menutup rambut pelanggan. Yang ketiga, air suling. Ia digunakan untuk mencuci badan pelanggan. Yang keempat, disposal bra dan panties. Ia digunakan oleh pelanggan semasa rawatan. Yang kelima, surgical spirit. Ia digunakan untuk mensteril tangan dan alatan. Yang terakhir sekali adalah minyak. Ia digunakan untuk melancarkan pergerakan ventus. Bagi alatan untuk rawatan sedut vakum, kita akan menggunakan mesin sedut vakum dan aksesori, troli. Troli ini digunakan untuk meletakkan bahan dan alatan. Katil dan kerusi facial digunakan untuk melakukan rawatan. Untuk tuala besar pula digunakan untuk melindungi katil dan badan pelanggan. Tuala kecil pula digunakan untuk kegunaan pelanggan dan juru estetik. Span badan digunakan untuk membersihkan badan pelanggan. Untuk mangkuk besar pula, ia digunakan untuk mengisi air. Untuk mangkuk kecil, ia digunakan untuk membubuh bahan. Dan akhir sekali, alatan yang digunakan adalah baju, iaitu gown facial, untuk digunakan ke atas pelanggan. Bahan-bahan ini perlu disusun dengan kemas dan teratur supaya proses rawatan yang dijalankan berjalan lancar. Sebelum rawatan dijalankan, pastikan mesin berada dalam keadaan yang baik dan diletakkan dengan selamat di tepi troli. Pastikan intensi cukup rendah untuk mengelakkan dari lebam. Peraturan keselamatan dan kebersihan di kawasan kerja. Salon mestilah cukup terang, ada bekalan udara panas atau sejuk, mempunyai peredaran udara yang baik, sentiasa bersih dan dalam keadaan bebas kuman. Lantai atau alas lantai, dinding dan kain lansir mestilah dicuci dan dibersihkan dari semasa ke semasa. Sistem pendawaian elektrik dan penyaluran air hendaklah dipasang dengan betul. Mempunyai bekalan air panas dan sejuk yang cukup serta mempunyai kemudahan air minuman. Bilik rehat hendaklah dilengkapi dengan kemudahan asas seperti bekalan air, sabun dan tuala serta dalam keadaan yang bersih. Buang sampah dengan segera ke dalam tempat pembuangan sampah yang tertutup. Jangan gunakan salon untuk memasak, tempat tidur atau tempat tinggal. Semua alatan yang digunakan semasa rawatan dibersihkan atau dicuci atau disteril, kemudian disimpan di dalam bekas kedap udara atau kabinet steril. Salon mestilah dihias dengan hiasan yang sesuai. Salon hendaklah dilengkapkan dengan pemadam api. Jika berlaku kebakaran, hendaklah segera menelefon pihak bomba. Sediakan alat-alat pertolongan cemas yang lengkap di dalam salon. Peraturan keselamatan menggunakan alat elektrik. 1. Mengikut arahan pengeluar alat-alat elektrik. 2. Alat elektrik mesti dipasang dengan betul. 3. Periksa plug dan soket sebelum menggunakan alat-alat elektrik. 4. Elakkan memasang terlalu banyak plug pada satu soket. 5. Tutup suis dengan segera apabila berlaku gangguan elektrik. 6. Jangan biarkan pelanggan bersendirian di bawah alat-alat elektrik. 7.
semua alat mestilah diperiksa dari semasa ke semasa. 8. Elakkan menggunakan alat-alat yang rosak. 9. Semua alat yang digunakan mestilah bersih. 10. Pastikan wayar tidak berbelit-belit. 11. Pastikan tangan kering. 12. Kurangkan laras ke sifar sebelum tutup suis. 13. Pasang siap aksesori mesin sebelum guna. 14. Periksa mesin sebelum guna. Pastikan mesin berfungsi. 15. Simpan dengan baik mesin selepas diguna. 16. Membasmi kuman. Lap dengan alkohol aksesori sebelum guna. 17. Guna dengan hati-hati aksesori mesin supaya tahan lama. Prosedur penggunaan mesin. 1. Sediakan bahan, alatan dan mesin. 2. Sediakan pelanggan. 3. Melakukan rawatan badan menggunakan mesin. 4. Memberikan khidmat nasihat penjagaan selepas rawatan. 5. Bersihkan aksesori mesin. 6. Simpan peralatan, bahan dan mesin di tempat asal. Okey, para pelajar, saya akan menguraikan serba sedikit berkenaan prosedur menggunakan mesin sedut vakum. Yang pertama, sediakan bahan dan alatan. Bahan-bahan yang diperlukan adalah troli, katil dan kerusi facial, tuala besar, tuala kecil, span badan, mangkuk air, band pinggang, baju, mesin sedut vakum dan aksesori. Untuk langkah yang kedua, pelajar perlu sediakan pelanggan, iaitu tanggalkan aksesori pelanggan yang terdapat di bahagian badan dan tangan pelanggan. Baringkan pelanggan, selimutkan pelanggan, steril tangan juru estetik. Untuk langkah yang ketiga, periksa kulit untuk indikasi kontra. Indikasi kontra yang tidak boleh dilaksanakan adalah mengalami masalah jantung, edema, vena varicose, kehamilan atau selepas bersalin, elakkan bahagian perut semasa menstruasi, keadaan hernia, kulit melecit, sunburn dan lebam pada atau berdekatan parut 6 bulan pertama, kulit menggelebar dan akhir sekali kanser. Langkah yang keempat, memaklumkan kepada pelanggan rawatan yang dijalankan mempunyai sensasi rawatan bunyi mesin dan sensasi tarikan kulit. Untuk langkah yang kelima, sapukan oil ke seluruh bahagian badan yang diperlukan. Untuk langkah yang keenam, pastikan intensiti telah diuji sebelum digunakan kepada pelanggan. Langkah yang ketujuh, mulakan rawatan ini pada bahagian belakang. Dari bahagian kaki kiri, letakkan ventus iaitu tiub kaca kepada kulit dan aktifkan mesin vakum. Dari bahagian kaki kanan, letakkan ventus kepada kulit dan aktifkan mesin vakum. Dengan gerakan sekata dan cepat, tarikkan ventus ke arah sistem limfatik yang berdekatan. Untuk langkah yang ke-8, di bahagian perut, letakkan ventus kepada kulit dan aktifkan mesin vakum. Dengan gerakan sekata dan cepat, tarikan ventus ke arah sistem limfatik yang berdekatan. Langkah yang ke-9, di bahagian lengan. Letakkan ventus kepada kulit dan aktifkan mesin vakum. Dengan gerakan sekata dan cepat, tarikan ventus ke arah sistem limfatik yang berdekatan. Di bahagian leher,
letakkan ventus kepada kulit dan aktifkan mesin vacuum. Dengan gerakan sekata dan cepat, tarikan ventus ke arah sistem limfatik yang berdekatan. Selepas selesai bahagian belakang, kita akan membantu pelanggan untuk bangun dan pusing ke bahagian hadapan. Untuk langkah yang seterusnya, mulakan rawatan ini pada bahagian hadapan. Dari bahagian kaki kiri, letakkan ventus kepada kulit dan aktifkan mesin vacuum. Dari bahagian kaki kanan, letakkan ventus kepada kulit dan aktifkan vacuum. Dengan gerakan sekata dan cepat, tarikkan ventus ke arah sistem limfatik yang berdekatan. Di bahagian punggung pula, letakkan ventus kepada kulit dan aktifkan mesin vacuum. Dengan gerakan sekata dan cepat, tarikan ventus ke arah sistem limfatik yang berdekatan. Untuk langkah yang seterusnya di bahagian lengan belakang pula, letakkan ventus kepada kulit dan aktifkan mesin vacuum. Dengan gerakan sekata dan cepat, tarikkan ventus ke arah sistem limfatik yang berdekatan. Bagi bahagian leher belakang, letakkan ventus kepada kulit dan aktifkan mesin vacuum. Dengan gerakan sekata dan cepat, tarikkan ventus ke arah sistem limfatik yang berdekatan. Perlu diingatkan, semua gerakan harus dilakukan dengan menggunakan intensiti yang sesuai dan dengan tarikan cepat dan sekata. Sentiasa periksa keselesaan pelanggan dengan kerap semasa rawatan dijalankan. Tanya tentang tekanan, intensiti dan kesakitan untuk mengelakkan pelanggan terkena renjatan dan sebagainya. Memberi khidmat nasihat penjagaan selepas rawatan perlu dilaksanakan setelah selesai rawatan sedut vakum dilaksanakan. Bersihkan aksesori mesin, simpan peralatan bahan dan mesin. Setelah proses ini selesai, padamkan mesin, simpan ventus di tempat yang selamat. Bersihkan bahagian yang telah dirawat. Untuk khidmat nasihat, para pelajar boleh menggunakan antara nasihat ini kepada pelanggan. Antara khidmat nasihat yang boleh diberikan adalah mengesyorkan penjagaan kulit yang sesuai dan masker yang sesuai kepada pelanggan. Cadangkan rutin pembersihan kulit biasa dan rawatan salon biasa. Seterusnya, cadangkan kepada pelanggan penggunaan pelembap yang bagus secara tetap. Seterusnya, pelajar boleh memberi cadangan khidmat nasihat dengan mengesyorkan skrab yang sesuai untuk jenis kulit pelanggan. Nasihat pelanggan untuk tidak mencabut kulit yang mengelupas dan elakkan menyentuh kulit selepas rawatan. Sekarang adalah sesi pengukuhan menguji sama ada pelajar memahami topik yang kita bincangkan pada hari ini. Antara soalan-soalan yang akan kita bincangkan adalah yang pertama, nyatakan dua bahagian badan yang dilarang dalam rawatan sedut vakum. Soalan yang kedua, senaraikan tiga bahan yang diperlukan dalam rawatan sedut vakum. Soalan yang terakhir, berikan tiga kontraindikasi bagi rawatan sedut vakum. Jawapan yang pertama adalah bahagian dada dan bahagian bertulang.
Jawapan bagi soalan nombor 2 adalah kapas muka, firming gel dan shower cap. Jawapan bagi soalan nombor 3 ialah keadaan kardiovaskular, edema dan vena varicose. Sekian saja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Semoga perkongsian ini dapat membantu pelajar dalam memahami rawatan badan elektroterapi menggunakan mesin sedut vakum. Sehingga kita berjumpa lagi, terima kasih dan Assalamualaikum.